Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi ajmain. Alhamdulillah berjumpa kembali pada sesi sinopsis setiap juzuk daripada al al Karim. Pada malam ni alhamdulillah kita telah masuk kepada hari dan ataupun malam aa, 6 hari bulan Ramadan. So kita akan bersama-sama insya-Allah untuk melihat kepada sinopsis juzuk yang keenam insya-Allah daripada Al-Quranul al Karim. Jadi insya-Allah pada juzuk ini, yang sama-sama kita baca, yang sama-sama kita. Tetapi insya-Allah jangan lupa insya-Allah. Ketika kita membaca bersama-sama, jangan lupa untuk bersama-sama juga kita membaca tadabur membaca maknanya, membaca terjemahannya ataupun dan juga membaca tafsirannya kalau mampu insya-Allah. Pada malam ini dalam juzuk yang ke-6 ni kita akan tengok ialah dalam juzuk ni ada dua. Ada dua surah iaitu yang pertamanya adalah part yang pertama daripada juzuk yang ke-6 ni adalah pengakhiran daripada surah An-Nisa iaitu tak banyak daripada ayat 148 sehingga ayat 176 sahaja 148 sehingga ayat 176 tu yang pertamalah lah tapi surah An-Nisa kemudian yang keduanya kita akan tengok juga selepas daripada tu ialah uh, juzuk 6 ni masuk kepada surah Al-Ma'idah jadi surah Al-Ma'idah ni adalah salah satu daripada surah-surah yang turunnya adalah terakhir terakhir maknanya ketika hayat Nabi SAW ketika kehidupan Nabi SAW di hujung-hujung maka turunlah surah Al-Ma'idah yang akan kita baca yang telah kita baca dalam juzuk yang ke-6 ini jadi surah juzuk yang ke-6 ini surah Al-Ma'idah tadi minta maaf surah Al-Ma'idah tadi turunnya selepas daripada dikatakan selepas daripada uh, Fathu Mekah pembukaan kota Mekah jadi kalau kita tengok Uh, an-nisa ni adalah pada awal-awal lagi dan kemudian surah al-maidah ni pada hujung-hujung ketika nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Madinah. Kedua-duanya adalah Madinah eh. Kedua-duanya adalah Madinah cuma satunya di awal-awal dan yang keduanya adalah di hujung. Kita akan tengok insya-Allah. Uh, sambungan daripada uh, apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ya iaitu penghujung surah An-Nisa daripada ayat 148 hingga ayat 176 ialah masalah penekanan Allah Subhanahu wa taala tentang pengutusan rasul sebagai pemimpin umat. Jadi penting. Nabi SAW ni kerja ni apa? Dia bukan hanya kerja yang datang untuk menceritakan tentang uh, bagaimana beribadah uh, khusus sahaja. Tetapi dia lebih daripada itu lagi iaitu uh, kerja sebagai uh, memimpin umat ini. Memimpin umat ini. Membawa umat Islam ini lebih daripada itu semua kepada satu benda yang besar. Iaitu untuk menjadi khalifah sebagaimana yang telah kita baca dalam surah Al-Baqarah permulaan-permulaan surah Al-Baqarah lagi telah diceritakan iaitu salah satu daripada uh, tujuan kita ni uh, didatangkan Rasul ialah bukan hanya untuk beribadah beribadah satu part saja beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala tetapi kita tidak boleh lupa bahawa kita juga adalah merupakan khalifah iaitu kita tidak boleh tidak menghiraukan bukan maknanya kita hanya beribadah kepada Allah dan kemudian kita menghir tidak menghiraukan orang lain nak jadi apa-apa orang lain terpulanglah pada mereka jadi tidak itu kerja khalifah ialah kerja memakmurkan dunia. Memakmurkan dunia, memakmurkan tu maksudnya ialah menjadikan orang Islam kenal agama. Itu maksud memakmurkan, bukannya membina bangunan, bukan membina landscape yang cantik. Itu adalah uh, cara bagaimana untuk kita ni memasukkan uh, Islam. Yang penting tu ialah bukannya bangunan, yang penting tu bukannya ialah landscape tetapi yang penting tu ialah bagaimana kita boleh membawa manusia ini mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, tinggalkan sembahan kepada yang selain daripada Allah SWT. Itu yang dibuat oleh Nabi, yang ditunjukkan oleh Nabi SAW selama 23 tahun pengurusan baginda SAW. Dan selepas itu, ditunjukkan pula oleh para sahabat yang telah menyebabkan Islam. Jadi, uh, kemudian di hujung surah An-Nisa ni kita akan tengok juga ialah itu daripada ayat 171 sehingga ayat 173 Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut sekali lagi tentang kisah Nabi Isa alaihi salam yang tidak disalib kan dan telah diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan, akan turun insyaallah pada akhir zaman nanti bila wallahu a'lam wallahu a'lam bisawab tapi dia tidak mati nabi Isa belum lagi mati akan turun dan kemudian selepas sampai itulah barulah diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dia akan turun bukannya turun untuk mengatakan bahawa Kristian itu betul tapi untuk mengatakan bahawa Kristian itu tak betul dan yang betul ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ajak orang Kristian semua supaya uh, kembali kepada uh, Islam, kembali kepada mengikut apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu surah An-Nisa daripada juzuk yang keenam. Kita tengok pula kita beralih kepada surah Al- surah Al-Maidah insyaallah, surah Al-Maidah. Jadi yang pertamanya surah Al-Maidah ni nama dia, nama dia Al-Maidah. Maidah ni maknanya hidangan. Hidangan apa hidangan? Maksud hidangan makanan lah ha. Jadi kerana dalam surah ini diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tentang Uh, al hawariyun hawariyun ni ialah pengikut-pengikut setia kepada Nabi Isa alaihissalam orang yang rapat dengan Nabi Isa anak murid anak murid setia kepada mereka kepada Nabi Isa alaihissalam jadi kita nak dalam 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 Kristian pun dalam Bible pun kita akan jumpa benda ni ha, dipanggil Leonardo ada lukis tu gambar dia ada gambar dia panggil the last supper ha itu semua tu adalah dalam dalam Al-Quran disebut mereka ini sebagai al hawariyun tapi salah seorang daripada mereka telah belok dan kemudian telah memberitahu kepada orang Rom dan juga orang Yahudi uh, tempat persembunyian Nabi Isa AS, Jadi itu cerita lain. Tapi cerita yang disebutkan oleh Allah Taala berkaitan dengan Al-Maidah ni ialah kerana Hawariyun ni nak minta Maidah daripada langit. Maidanatan minas sama. Uh, Nabi Isa boleh tak bagi kepada kami supaya kami nampak kami uh, jadi makanan kepada kami dan kami akan tambah yakin lagi kepada apa ajaran apa yang kamu bawa ini jadi Allah Subhanahu Nabi Isa berilah beri kepada mereka kalau nak boleh aku boleh minta kepada Allah tapi jaga-jaga kalau Allah Taala beri uh, mustajab kan apa yang aku minta ni dia akan menjadi satu bebanan kepada kamu iaitu kamu kena berpegang betul-betul lah kamu tak boleh nak nak nak, nak, nak me, apa ni meninggalkan ni jadi Allah SWT turunkan jadi ma'idatan itu hidangan itu yang datang daripada langit itu ha, nah, itu adalah sebagai satu benda yang menguji mereka Adakah sanggup mereka ini untuk uh, berpegang kuat lagi kepada agama ataupun tidak? Jadi, itu disebutkan oleh Allah SWT dalam uh, ayat 112 sehingga ayat 115 tentang kisah Ma'idah ini. Tema surah ini, tema-tema umum, umum eh, secara umumnya, uh, surah ini, dia nak bawa apa sebenarnya? Soal Ma'idah ini. Ialah, masalah seruan satu seruan kepada orang-orang yang beriman supaya mereka ini memenuhi perjanjian mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala memenuhi perjanjian maknanya kita ni bukan banyak, bukan apa ni pengikut Nabi Isa tu hawariyun saja tapi kita ni kita ni kita sebagai orang Islam ni apabila kita ni mengucap dua kali kalimah syahadah sebenarnya kita telah membuat perjanjian kemudian kita telah baca ayat-ayat ataupun -ayat, pernah dengar ayat-ayat yang mana amanah Allah Taala nak berikan amanah ini kepada langit kepada bumi dan mereka semua tolak mereka tak mau tiba-tiba manusia yang ambil Allah Ta'ala kata manusia ni adalah jahulan zaluma dia jahul sangat-sangat jahil bukan semua jahil tapi maksudnya ialah kebanyakan manusia ni telah menjadi jahil ni. Tak tidak tahu amanah ini apa tak tahu amanah tu apa amanah ni ialah iaitu oleh kerana itulah maka kita sebagai orang Islam ni apabila kita mengucap dua kalimah syahadah kita kena faham bahawa kita sebenarnya adalah memegang amanah, mengambil amanah daripada Allah Subhanahu Wataala iaitu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi oleh kerana itu maka hendaklah kita berpegang betul-betul dengan amanah tersebut. Jangan main-main, jangan tu tuan. Sama sebagaimana Hawariyu tadi tu, Hawariyu tadi tu dia minta, Laitu, maka Allah Taala katakan ini adalah janji, kamu sanggup tak sanggup dalam setunya uh, Dalam surah Al-Maidah ini, dalam juzuk ini, uh, secara khusus ini juzuk yang ke-6 ini, secara khususnya juga disebutkan beberapa hukum. Of course lah kan. Beberapa hukum kerana kebanyakan daripada ayat-ayat surah Madani ini, ayat-ayat yang turun di Madinah ni ni dia adalah banyak menceritakan tentang hukum-hukum. Jadi antara yang disebutkan oleh Allah SWT dalam ni ialah masalah hukum mematuhi perjanjian. Aufu bil 'uqud. Aufu bil 'uqud makna tunaikanlah ha -ha, apa ni akad, akad, kontrak yang telah kamu buat tak kira dengan orang Islam dengan orang kafir ke tak kira. Ha, selama mana benda itu tidak berjanggah dengan agama tidak berjanggah dengan Islam so kamu mesti tunaikan aufu bil uqud kemudian Allah SWT sebutkan juga beberapa hukum iaitu berkaitan dengan contohnya uh, ber, uh kahwin dengan ahli kitab dibolehkan tapi adalah syarat-syaratnya dan dengan detailnya ada disebutkan oleh mazhab-mazhab uh, syafi'i ada sedikit berbeza dengan Hanafi dan sebagainya dan begitu seterusnya tetapi hukum secara umumnya orang Islam boleh berkahwin dengan perempuan daripada ahli kitab tetapi dengan syarat-syarat yang tertentulah Kemudian Allah Ta'ala sebutkan juga makanan-makanan Tentang mana yang boleh, mana yang tak boleh Mana yang halal, mana yang tak halal Kemudian itu disebutkan juga dalam surah ini Dalam surah Al-Ma'idah, dalam juzuk ini tentang wuduk Wuduk ini, satu benda yang special kenapa disebutkan oleh Allah Subhanahu Taala dalam Al-Quran Even solat pun, solat pun Rukun ya Kita kata rukun solat itu pun tidak disebutkan oleh Allah Subhanahu Taala dalam Al-Quran Secara tertib Tapi wuduk ini disebutkan oleh Allah Subhanahu Taala Secara detail basuh ini basuh ini basuh ini dan sebagainya. dan kemudian begitu juga ada ayat tentang mum dalam uh, surah ini kemudian ada hukum-hukum yang -hukum berkaitan lagi tentang had had had, had ni hudud eh, kita panggil eh. had ni satu kalau hudud tu banyak lah iaitu had orang-orang yang uh, apa ni mengganggu orang lain uh, apa ni merompak dan sebagainya menceroboh keamanan orang mencuri lelaki dan perempuan jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam surah ini Uh, berkaitan dengan beberapa perkara lagi yang Allah Ta'ala sebutkan dalam surah ini ialah tentang uh, cerita ada beberapa cerita dalam surah ini dalam surah Al-Ma'idah ini yang pertamanya Allah Ta'ala ceritakan tentang uh, kisah Nabi Musa alaihissalam dan juga Bani Israel yang mana Allah SWT perintahkan kepada Nabi Musa supaya mereka ini hendaklah pergi ke Palestin. Allah Taala amanahkan sebab di Palestin itu dikuasai oleh pokok-pokok -pok yang jahat pada masa itu. Pada masa itu. Maksudnya yang orang Bani Israel ini dikira sebagai orang yang akan membebaskan Palestin daripada orang jahat yang menguasai Palestin. Ha, kalau kita tengok sekarang ni keadaan tu macam hampir samalah. Jadi oh bukan orang Yahudi lagi. Ha, bukan orang Bani Israel. Sebab Bani Israel dah memang tak di dah habis bila habis Nabi Isa alaihissalam ni dah habis dah peranan uh, Bani Israel. Dah memang tak boleh harap dah. Memang tak boleh pakai. Sebab apa? Setiap kali mereka bunuh Nabi-Nabi, setiap kali mereka uh, tak tunaikan janji mereka. Memang daripada dulu lagi disebutkan dalam Al-Quran berkali-kali. Sebab tu kalau kita ni baca Quran, kita akan dapat faham perangai orang-orang Bani Israel, orang-orang Yahudi ni. Macam mana perangai? Of course lah bila dia sebut sekarang ni Bani Israel itu Yahudi lah. Sebab apa? Sebab orang Kristian, kalau ikut asalnya orang Kristian pun dia Allah Bani Israel tetapi orang Kristian ini dia terbuka siapa-siapa yang boleh masuk Kristian orang tu bukan Bani Israel ke orang tu bukan darah Israel ke memang dia boleh dia boleh masuk uh, Kristian tapi Yahudi tidak Yahudi tidak dia tak benarkan kan mereka saja. jadi sekarang ni yang tinggal betul-betul kalau kita boleh katakan oh Yahudi tu Bani Israel tu ya orang oh, Yahudi lah jadi pada masa sebelum daripada Nabi Muhammad SAW Bani Israel itu adalah orang yang diberi kepimpinan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi khalifah lah di atas muka bumi ini tetapi lepas daripada mereka tidak menunaikan janji mereka bunuh nabi-nabi dan sebagainya akhirnya Allah taala pindahkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekarang ni umat Nabi Muhammad itulah yang memegang sebenarnya ni. Jadi kalaulah kalaulah Allah taala kita kata boleh faham kan, simbolik dan juga sindiran kan. Apa yang berlaku sekarang ni kita boleh apply kan. Macam mana uh, sepatutnya uh, halau orang-orang yang jahat yang berada di Palestin tu. Tetapi uh, tak nak tak, tak ramai yang nak buat macam tu kan jadi takutlah kepada orang-orang yang besar tu sama seperti orang Yahudi zaman dulu bila ajak oleh Nabi Musa dia kata kamu pergilah Nabi Musa izah antara Izah anta, anta warab baka Kamu pergilah kamu dengan Tuhan kamu lah. Kami malas kami nak duduk di sini saja. Tengok kan perangai dia tu. Jadi keadaan ini berlaku berulang kali. Allah Ta'ala ceritakan dalam Al-Quran, dalam surah Al-Midah kita baca. Kemudian Allah Ta'ala sebutkan juga pasalah pembunuhan. Pembunuhan yang pertama yang berlaku di kalangan anak-anak Nabi Adam iaitu Qabil dan juga Habil. Tak disebutkan nama tetapi Allah Subhanahu Taala sebutkan dua anak Adam tu yang bergaduh kemudian tu seorang tu bunuh seorang pun tak tahu macam mana nak tanam dan begitu seterusnya. Jadi Allah Taala kemudian tetapkan siapa yang bunuh ni dia adalah oh, pelaku pembunuh harta dunia ni maka dialah yang akan dapat dosa tu iaitu yang membunuh Qabil yang membunuh adik dia Habil. Kemudian uh, beberapa lagi perkara Allah Taala sebutkan sini dalam surah ini juga ialah tentang sikap Bani Israel terhadap kita kitab kita bible kita apa ni kitab Taurat mereka mereka ni tidak melaksanakan kitab Taurat dan sebagainya mereka ni sebenarnya mengatakan saja mereka ni beramal mengikut Taurat tapi sebenarnya mereka tidak mengikut Tauratnya seterusnya Allah Taala dan juga beberapa apa ni perkara mengenai dengan Bani Israel di hujung di hujung apa ni di hujung juzuk ini juzuk ni dalam surah Al-Maidah ni Allah Taala sebutkan sebagai antaranya Allah Taala mencela Bani Israel kerana mereka ini tidak mencegah kemungkaran dan meninggalkan perjanjian dengan Allah Subhanahuwataala. Berlaku kemungkaran di kalangan mereka tetapi mereka tidak mencegah. Ha, ini Allah Taala nak ajar kita jugalah sebagai umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iaitu kita tidak boleh biarkan kalau ada uh, maksiat dan juga berlaku maksiat dan juga dia berlaku di depan mata kita yang kita tahu sekarang ni kita tahu semua kan apa-apa sebab kita ada media sosial kan. Maka sepatutnya kita menghalang perbuatan tersebut daripada uh, berlaku. Jadi kalau tak kita akan jadi sama seperti Bani Israel yang meninggalkan apa-apa yang berlaku. Dan seterusnya yang terakhir ialah Allah subhanahu wa ta'ala boleh menggantikan. Ha, menggantikan kalau kita ni uh, tinggalkan agama kita Allah ta'ala boleh gantikan orang lain. Waliyah azubillah lah. Allah ta'ala dah beri kepada kita Quran, beri kepada kita kan dan beri kepada kita agama. Jadi janganlah uh, kita apa ni uh, biarkan uh, kita tinggalkan agama kita kita tak laksanakan betul-betul seperti Bani Israel. akhirnya Allah Taala pindahkan kepada orang lain Allah Taala berkuasa untuk menggantikan orang lain daripada kita kalau kita tidak melaksanakan sama seperti apa yang dibuat oleh Bani Israel dengan perjanjiannya dengan Allah Subhanahuwataala Setakat itu saja insyaallah juzuk yang ke-6 jumpa lagi insyaallah di juzuk yang ke-7 di esok hari wallahu a'lam bissawab akuul qaulizawab stakallahu alazim alaykum wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh